Dr. Arnara Raja menjadi pengurusi Kuil Sri Mahamariamman Temple Dewa. Salam keluarga Malaysia. Ada juga pihak-pihak beberapa orang di negara kita daripada masyarakat India masih berpendapat saya sebagai Menteri Wakil India di Kabinet tidak sampaikan perasaan dan permintaan masyarakat India kepada kerajaan. Kebetulannya saya doalah kalau selepas ini menteri-menteri berkaitan boleh faham bahasa Tamil, mereka tahu bagaimana kita menjadi sasaran kepada kumpulan sosial media sehingga kita jadi unpopular di kalangan masyarakat India. Walaupun kebetulannya masyarakat India di seluruh negara tidak berpuas hati dengan SOP yang ditetapkan. Ini saya tidak boleh lari daripada fakta. Okay? Dan salah satu alasan adalah apabila kita memperkenalkan SOP yang begitu ketat, boleh juga kita adakan pasar malam dengan beribu-ribu ke orang pergi beratus-ratus kedai, shopping kompleks di seluruh negara termasuk pavilion yang merangkumi beribu-ribu orang semalam masih buka. So apabila masyarakat India membangkitkan isu ini, saya tidak ada jawapan. Mereka soal saya, Datuk, kenapa tempat-tempat lain dibenarkan? Kalau kerajaan risau pasal corona atau Omicron, tutuplah semua shopping kompleks. Boleh juga shopping kompleks buka, pasar malam boleh buka, semua tempat boleh buka. Hanya Batu Cave saja tidak boleh. Lepas tu jumlah yang telah diberikan, walaupun saya bersama-sama Menteri Perpaduan telah membangkitkan isu ini di peringkat Majlis Keselamatan Negara untuk meminta beribu-ribu orang berharap dengan cahaya, cuma 100 dibenarkan. 11 kilometer daripada Kuala Lumpur ke Batu Cave takkan 100 orang. So ini adalah perasaan masyarakat India. Ini bukan perkara baru. Setiap kali apabila kita sampaikan permintaan atau perasaan masyarakat India, orang yang pegang jawatan kenalah dengar, bagi sedikit ruang pada kita. Kalau tidak, yang mewakili masyarakat akan menjadi unpopular. As a representative of the Indian community, I'm becoming unpopular among the Indians apabila kita tidak dapat menjawab permintaan mereka. Kalau tahun lepas saya tak bangkitkan sebab tahun lepas PKP, saya faham. Saya faham, Tan Sri Naraja faham, masyarakat India faham. Dan masyarakat the Indians have never demanded for anything last year. Bukan mereka faham PKP. Kali ini pun mereka boleh faham kalau semua ini ditutup. So kita kena lihat secara rasional. Saya bersama-sama Menteri Perpaduan, walaupun kita lihat social media, kalau orang faham bahasa Tamil, social media semalam, nasib baik Dato' Sri Alimah tak faham bahasa Tamil. Social media yang paling unpopular semalam saya dengan Alimah. Kebetulannya ini bukan SOP, ini bukan keputusan kami berdua. Kami cuma sampaikan keputusan dibuat oleh orang lain. Tetapi yang paling popular kita dua. Walaupun saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Menteri Perpaduan telah mengambil berat mengenai perayaan ini dan telah menziarahi hampir semua tokong. Walaupun dia tak masuk dalam tokong, di perkarangan tokong beliau sempat melihat daripada mata sendiri sama ada mereka boleh ikut SOP atau tidak. Akhirnya telah membuat keputusan di peringkat Kementerian Perpaduan untuk memberi lebih kurang 50,000 orang. Tetapi keputusan itu telah ditukar. Walau bagaimanapun, saya ambil kesempatan ini mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri Perpaduan yang telah memainkan peranan yang cukup signifikan. So, maka saya haraplah perkara-perkara seperti ini tidak akan berulang lagi. Kita sedar, hari ini kita lihat, walaupun tidak berpuas hati, masih masyarakat India mematuhi peraturan kerajaan. Kita masih masyarakat India masih hormat kerajaan. Walaupun tak berpuas hati, mereka masih sokong pendirian kerajaan untuk mematuhi. Begitu juga pihak rumah ibadat. Jadi saya dengan Datuk Saranan ada berdua bersama-sama. Dan apa yang saya bentangkan dalam jawatan kuasa kuartet itu, termasuklah permintaan daripada Batu Cave, tidak ada yang kita tidak bentangkan. Contoh Batu Cave diminta RM50,000 pada satu-satu masa sempena dengan Taipusam daripada 16 hingga 19. Ada lagi beberapa perkara yang lain kita angkat. Dan bila kita bawa dalam carat jawatan kuasa kuartet, maka itulah keputusan yang diberikan kepada kita. Jadi saya harap kepada semua masyarakat India, macam Datuk Saravanan kata, nasib baik saya tak faham dan tak reti baca. Tapi walaupun saya tak faham dan tak reti baca, saya tengok daripada video ke apa yang disampaikan, saya dapat lihat, saya dapat rasa lah. Walaupun tak faham dan tak reti, tapi saya boleh rasa. Saya harap pada masyarakat India yang ada, jangan kita salahkan kepada Yang Berhormat Datuk Saravanan. Kalau kita tengok macam mana Yang Berhormat Datuk Saravanan fight untuk pertahankan permintaan, bukan keputusan, permintaan untuk dijadikan keputusan
mungkin kita akan fahamlah apa yang telah dilakukan oleh beliau. Jadi dalam corak tu kita berdua, Datuk Sarwana lebih faham tentang apa yang diperlukan. Jadi bila telah dibuat segala yang perlu dilakukan, keputusan yang dibuat tetap keputusan. Jadi kerana sebab tu lepas tu saya umumkan. Dan bila saya umumkan, ada yang kata keputusan tu datang daripada Datuk M. Sarawanan dan Halimah Saddiq. Kami berdua tidak buat keputusan. Kami angkat permohonan-permohonan daripada KUIL, termasuk Batu KUIL, kepada mesyuarat. Yang buat keputusan adalah mesyuarat kuartet. Dan saya harap masyarakat India akan menerimalah, menerima usaha yang telah dilakukan oleh pihak Datuk Sarawanan dalam mesyuarat yang tersebut, dan menerima akan keputusan yang ada.